Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Rasul Rabbil Alamin wa syafi'il muznibina fil akhirah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du Alhamdulillah pada hari ini 21 hari bulan 11 2020 Hari pertama PKPB bagi negeri Kelantan Darun Naim kita doakan semoga kau ini akan hilang dan akan hapus terhapus daripada negeri kita dan daripada negara kita dan daripada seluruh dunia untuk kita duduk dalam keadaan aman meninggalkan maksiat beribadat kepada Allah dengan sebaik-baiknya insya-Allah para penonton sekalian kita teruskan dengan bacaan kita kepada hikayatun fiqhiyatun mukhtarah. hikayat-hikayat fiqah yang terpilih dalam hikayat yang kelima ini uh, cerita seorang tokoh ulama habrun min ahbari ahli kitab pendeta salah seorang daripada pendeta Yahudi yang Allah pilih untuk mendapat dua ganjaran pahala. Beriman dengan Taurah dan beriman dengan Al-Quranul Karim. Iaitulah Sayyidina Abdullah bin Salam. InsyaAllah dalam tazkirah kita ini, kita cuba mengenali siapakah Abdullah bin Salam dan apakah peranan dia, kedudukan dia dalam Islam dan juga apa yang beliau sampaikan kepada kita melalui pengalaman yang terawal yang dia dapat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis ini dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi dan lain-lain para ulama daripada Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu qala awal ma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al Madinah. Awal-awal ketibaan Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Madinah. Untuk rekod para jemaah sekalian, Nabi kita salah sampai di Masjid Quba, di perkampungan Quba pada hari Isnin 8 Rabiul Awal tahun yang pertama hijrah. Ingat dia punya tarikh, kan? Uh, kemudian injafala nasu ilaih Injafala ay asri'u ilaih Sahabat-sahabat ramai pergi <coughs> Untuk bertemu dengan Nabi Sallallahu alaihi wasallam Kata di Ibnu Salam Fakuntu fi manja'ah Saya Ini pengalaman Dia menceritakan pengalaman dia sendiri bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam fakuntu aku salah seorang daripada orang yang pergi berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan tanda setiap patah perkataan kita ni kita akan huraikan dalam sepuluh perkara pengajaran yang dapat kita ambil falamma taammaltu wajhahu Apabila aku perhati kepada mukanya, muka Nabi sallallahu alaihi wasallam, wastab wastabantuhu dan aku tengok jelas araftu anna wajhu laysa biwajhin kazzab aku tahu muka ini bukan muka seorang pembohong Allahu akbar Amnullah bin Salam <coughs> Allah beri kepada dia mangkap kelebihan yang besar dia tengok muka al habib sallallahu alaihi wasallam langsung dengan farasah dia dia dapat kesan ini muka orang baik masyaallah hadisnya panjang tapi direngkaskan. qala kata ibnu salam fakana awwala ma sami'tu min kalamihi di antara ucapan awal yang aku dengar daripada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam apa Nabi kita beritahu? Ayyuhannas, wahai manusia. Ingat, ada beberapa perkataan je. Ayyuhannas, wahai manusia. Afshus salam. Sebarkan salam. Dua. Wa ta'am. Dan banyak beri makan kepada orang. Wasilul arham dan hubungilah silaturrahim. Wa sallu bil laili wan nasu salatlah pada waktu malam di saat orang lain tidur. Mana dalam hadis ini Nabi hanya beri kepada kita empat perkara. Tiga sesama kita satu perhubungan dengan Allah Azza wa Jalla. Kalau kita lakukan empat perkara ini, apa yang diberi, apa pulangan, apa kelebihan? Tanda tuan-tuan. Tadkhulul jannata bisalam. Kamu akan dapat masuk syurga dengan sejahtera. Allahu Akbar, kita akan dapat masuk syurga dengan sejahtera. Hadis ini seperti yang saya sebut awal tadi, rawahu termizi wa gairuhu. Maka, para jemaah sekalian, Hadis ini menunjukkan kepada empat kelebihan iaitu salam, banyak buat makanan jamuan, hubungi selatur rahim dari sudut ibadat khas iaitu galakkan qiyamul lail, berdiri pada waktu malam untuk beribadat. Beberapa perkara yang kita nak bincangkan daripada hadis ini ada 10 perkara yang pertama siapakah Abdullah bin Salam Abdullah bin Salam asal nama dia Al-Husain dengan sad Al-Husain Nabi sallallahu alaihi wasallam menamakannya Abdullah maka nama dia Abdullah Al-Husaini Abdullah bin Salam bin Al-Haris Al-imam al-habru. Al-habru dengan mana al-imam al-alim. Orang yang alim. Al-masyudu lahu bil-jannah yang disaksikan. Dia ni sebagai ahli syurga. Gelaran dia Abul Haris al-Israili. Orang Bani Israel. Bani Israel daripada anak cucu Nabi Yusuf bin Ya'qub alaihima as-salatu wassalam. Maknanya Israeli ni asalnya mari daripada sana. Haliful Ansar, orang yang teman rapat kepada golongan Ansar dan dia termasuk daripada seorang salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang rapat. Allahu Akbar. Kata Anas radhiyallahu anhu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai di Madinah, faqalu ja'a nabiyullah orang Madinah yang sedang menunggu di Quba berapa ni melaungkan suara jaa nabiyullah telah sampai nabi nabi dah sampai maka orang pakak pergi nak tengok nabi sallallahu alaihi wasallam menyambut kedatangan kerana itu kita tak boleh kata nabi kita tu berhijrah sebagai pelarian tidak dia disambut dijemput ke Madinah Allahu akbar Waktu kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Salam sedang duduk di kebun. Yahtarifu, dia kata dia sedang memetik buah-buah dalam kebun dia. Allah. Oh, bila orang kata ja'a nabiyullah, ya Nabi dah sampai, Abdullah bin Salam pun laju. Balik ke rumah dia. Dia kata sampai dah Nabi, gembira dia. Allah, tak sabar-sabar dia nak jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab dia sudah baca sifat Nabi dalam Kitab Taurat yang akan kita sebut nanti insya Allah. Kemudian dia ambil peluang nak jumpa dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menyatakan, mengistiharkan Islamnya. Dia pergi jumpa dengan Nabi dia kata asyhadu anna Rasulullah wa anna k jibtilhaq. Aku bersaksi Tuhan Rasulullah. Ajaran yang Tuhan bawa ini benar dan puak-puak Yahudi tahu saya ni ketua mereka daripada keturunan-keturunan sampai Nabi Yusuf AS dan orang yang paling alim di kalangan mereka maka untuk Rasulullah SAW kenal kerana Yahudi dan kenal saya boleh ke tidak Nabi panggil kumpulan Yahudi datang kan haa Kemudian Rasulullah tanya mereka siapa Abdullah bin Salam. Waktu tu saya sembunyi di sebalik tabir. Masya Allah tabarakallah. Maka Nabi panggil panggil ketua-ketua Yahudi untuk jumpa. Jauh. Nabi pun tanya ya mak syarul Yahud. Eh puak Yahudi. Wailakum ittaqullah. Naklah kamu semua takut pada Allah Ta'ala. Demi Allah kamu tahu, kamu tahu, aku ni Rasulullah. Apa yang aku bawa ini benar, fa'aslimu. Naklah kamu masuk Islam. Apa Yahudi jawab? Mana lemu? Eh, kami tak tahu. Tak ada maklumat dah. Oh, dia punya sombong. Eh, Nabi kata tak apalah. Aku nak tanya boleh? Boleh. Fa'ayyu rajulim fikum ibnu salam. Siapakah laki-laki yang bernama Amrullah bin Salam di kalangan kamu. Siapa? Oi. Yahudi kata sayyiduna wa ibnu sayyidina wa a'lamuna wa ibnu a'lamina. Oh, ketua kami anak pada ketua orang oh, ya alim kami anak melangit tujuh lapis langit dia puji. Oh, begitu. Nabi kata afara'aitum in, aslama? Apa pandangan kamu kalau dia masuk Islam? Kalau hasyalillah, mana boleh? Ini maha guru kami. Takkan dia ikut awak? Ah. Nabi pun isyarat. Abdullah bin Salam, khuruj. Keluar daripada, yalah, sembunyi sikit, keluar. Ha? Ada. Atau ayah ni ada kat sini? Oh, terkejut buat Yahudi. Dia kata, Wailakum ittaqallah. Kamu semua sudah tahu dia ni Rasulullah. Dalam kitab Taurat kita sudah ada. Patutnya mereka Islam lah sekali dengan Tok Guru dia. La qalu kazabta. Bohong kau. oh, sudah lah. Bukan sakat bohong. Mereka tukar tune. Syaruna wa binu syarina. Wajahiluna wa binu jahilina. Inilah orang jahat di kalangan kami. Mereka nak tahu Muhammad. Inilah orang yang jahat di kalangan. Oh dia nyik. Orang kata-kata nyik pahlak ke apa ni. Pahlak bom yang ketujuh dia jatuhkan dalam masa beberapa minit. Masya Allah. ya kata di apa ni? Amnullah bin Sa'ad. Ya Rasulullah, alam ukhbiru ka annahum kaum buhtun. Ya Rasulullah, kan saya dah bagi tahu Yahudi ni kaum yang yang tak dengar, tak dekat ikrar, tak dekat janji. Hadis ini dalam Bukhari. Maksudnya orang yang suka buat fitnah, suka buat kacau-kacau itu perangai siapa dia? Perangai puak-puak Yahudi. Ah, oh, habislah cerita. Abdullah bin Salam telah uh, mendapat syahadah di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan telah memperkenalkan Nabi tentang kerenah perangai Yahudi. Di antara mangkap ataupun kelebihan Abdullah bin Salam lagi pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, "Ya dukhulu fi hadzal fajr rajulun min al-jannah." akan masuk ke pintu ini laki-laki daripada ahli syurga. Kata di sahabat, Faja'a Amrullah bin Salam. Rupanya yang masuk tadi, Amrullah bin Salam. Ketika Muaz bin Jabal nak mati, orang tanya dia, Awsina ya Aba Amdir Rahman, wasiatkan kepada kami. Kata Muaz, Iltamisul ilma inda Abid Durda, wa Salman, wa bin Mas'ud, wa Amrullah bin Salam, allazi aslama Karena aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan dia ini salah seorang daripada 10 orang yang masuk syurga. Abdullah bin Salam sempat menghadiri peperangan Nahawan. Nahawan dan dia mati di Madinah pada zaman pemerintahan Muawiyah tahun 43 bittaqil ulama 43 Hijri. Baiklah Para jemaah sekalian itu Abdullah bin Salam. Kalau nak baca lagi kita boleh baca cerita dia panjang dalam kitab Syiar Alamin Nubala dan juga Al Isaba, Al Istiab dan lain-lain kitab yang mengumpulkan tentang sahabat. Kita pergi kepada perkara yang kedua tentang Yahudi. Yahudi ini uh, duduk di Madinah sebab apa? Sebab dia baca dalam kitab Taurah, Nabi akhir zaman akan dibangkit oleh Allah Ta'ala dalam bumi, di sebuah bumi yang banyak pokok tamar dan buminya sabiqah, buminya hitam, batu kerikil. Jadi mereka mari-mari, oh nampaknya macam di sini. Dia pun tunggu di Madinah. Mengharapkan Nabi akhir zaman yang akan dibangkit itu bukan Arab. Mereka. Cuma dia mari tunggu di tapak. Mari tunggu di tapak. Mudah-mudahan apabila diisytiharkan nanti mereka yang dapat. Itu harapan cita-cita angan-angan puak-puak dia. Jadi dia sendiri pun sedang kadang-kadang musyrikin dia balah dengan puak-puak Aus dengan Khazraj. Dia kata kami ahli kitab selagi akan bangkit nabi akhir zaman bila mari nabi akan kami akan bersama dengan dia untuk lawan kamu macam-macam lah kan. Maka puak-puak penduduk Madinah Dia dah dengar daripada Yahudi Nabi akhir zaman akan dibangkitkan Alhamdulillah takdir Allah SWT Mereka bertemu dengan Nabi di mana? Di Aqabah, di Mina Bila Nabi kita kemukakan dakwah dia Oh Kata di para sahabat ini yang datang dari Yasrib Dari Madinah Eh Inilah Yang Yahudi challenge kita kata nak nak ikut ni Mari kita masuk cepat, kita ikut cepat-cepat Sebelum dapat kepada Yahudi Jadi orang Madinah dulu Yang Islam mengikut Nabi SAW Kemudian Nabi kita hantar Musa bin Umair ke Madinah sebagai guru Yang menyebarkan Islam Yang masuk dalam banyak rumah-rumah orang Arab di Madinah Telah masuk Islam ke dalam rumah mereka Kita kata Alhamdulillah Ini uh, Kisah ini sangat-sangat menarik sebab Yahudi ingat boleh ke dia rupa-rupanya Allah Ta'ala bukan pilih Yahudi pilih orang Ansar yang dengar cerita daripada Yahudi bila dijumpa Nabi oh mereka kata inilah orangnya yang diceritakan kepada kita Yahudi mari kita ikut dia Alhamdulillah kisah hijrah saya dah sebut dalam kisah dalam tafsir Quran tentang hijrah di beberapa siri yang dulu baik kita pergi kepada isu yang ketiga Nabi dan Rasul alaihi wassalatu wassalam kita dah bincang dalam siri yang lepas Nabi orang yang diutuskan oleh Allah Azza wa Jalla diberi wahyu ada kalanya untuk dia saja tapi Rasul diberi wahyu untuk dia dan untuk disebarkan kepada orang lain maka jadi Rasul mana Rasul tu Nabi tak semestinya Nabi itu Rasul kita dah bilang kan hari itu bilangan Nabi berapa? 124 ribu. Bilangan Rasul 313 atau 315. Dua-dua Nabi dengan Rasul ni mesti ada tiga kriteria yang Allah Ta'ala pilih untuk mereka jadi memegang jawatan Nabi atau Rasul. Tanda. Yang pertama khalqan dari sudut penampilan kejadian. Allah Ta'ala tak ambil orang yang nak jadi Nabi dengan Rasul ni orang yang cacat anggota tak ada ataupun muka dia terlalu uduh sangat. damim damim ni kalau kita tengok jadi orang kata ai. Tak lalu aku nak pergi dekat dia ni. Ah, tidak ada. Cuma berbeza-bezalah. Ada orang kata Nabi Yusuf yang paling comel kan. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga lawa, comel. Tapi bukan semua nabi mesti cantik di dalam kaum dia tidak, tapi tidak cacat. Sifat yang kedua yang mesti ada pada Nabi khuluqan. Akhlak mesti ada. Dan sifat yang ketiga araqatu nasab, keturunan yang baik. Keturunan yang baik. Maka Nabi mesti ada rupa paras yang sempurna, akhlak budi pekerti yang mulia dan juga keturunan dia dia baik. Tak mari daripada keturunan yang pelik-pelik. Kerana itu Nabi SAW sebut dalam hadis, Wulid tu min nikahin la min sifah. Aku dilahirkan daripada perkahwinan ni bapa aku bukan daripada perzinaan. Dalam qasidah yang selalu dibaca, para apa ni qasidah baca, Hafizhal ilahu كَرَامَةً li muhammadin. Aba'ahul amjada sawna taraku sifah falam yusibhum 'aru min adam wa ila abihi wa ummi hafiz al allah ta'ala jaga kemuliaan nabi kita muhammad sallallahu alaihi wasallam itu keturunan yang tidak ada yang melakukan perkara yang sumbang daripada nabi adam sampai kepada ayah dia Min uh, adam min wa ila abih wa ummihi sampai kepada amal dengan aminah. Kita kata semua nabi-nabi yang lain pun sama juga. Mesti ada tiga. Ada pun umur dunia perkara-perkara um, dunia berbeza-beza. Ada nabi yang biasa-biasa nabi Musa bagi makan gaji jadi kemalak kambing. Di madian kan. Uh, nabi Yusuf, masya Allah, sudah sampai jadi menteri. Nabi Yakub, Nabi Sulaiman dengan Daud, raja Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di awalnya pengembala kambing, maknanya dari sudut dunia berbeza-beza. Tapi dari sudut tiga kriteria asas, lah, mesti ada tiga yang asas itu tidak boleh di di di, di biarkan. Jadi alhamdulillah. Masalah body gemuk kurus tu itu dia panggil umur nisbi, umur nisbi. E, baiklah yang keempat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghayatil kamal jasadi. Oh, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ini sempurna kejadian dia. Kejadian Nabi dia comel. Rupa dia, muka dia, rambut dia, eh comel belaka. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kalau kita baca dalam sebuah kitab nama dia Syama'ilun Nabi. Alhamdulillah ana ada khatam kitab ini tuan-tuan boleh tengok dalam YouTube, cari halaqah Abu Anas Madani Syama'il kitab Syama'ilun Nabi Ananda Khatam daripada awal kitab yang ditulis oleh Imam Tirmizi sampai akhir kitab dan sebuah lagi kitab nama dia Khasa'isul Mustafa ciri-ciri keistimewaan Nabi ada 20 uh, hampir tiga, 28 siri kuliah juga tentang keistimewaan Nabi tuan-tuan boleh tengok dalam rakaman kita ataupun tengok di Facebook Dar Taibah Alhamdulillah uh, khulasahnya comelnya Nabi ni kata Hassan radiyallahu anhu wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u uh, khul apa ini? wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka khuliqta kama tasha'u Allahu akbar wa ahsanu minka orang yang lebih cantik daripada nabi sallallahu tak pernah mata aku tengok Wa ajmalu min kalam talidinnisa'u, orang yang lebih cantik daripada engkau ya Rasulullah, tak pernah dilahirkan oleh seorang ibu. Ini Hasan, dia kata apa yang dia tengok kan. Allahu akbar. Khuliqta mubarran min kulli Aibin. Engkau dilahirkan bebas daripada segala <Sess> barang segala kecacatan, kecelaan. Ka'annaka khuliqta kama tashau, seolah-olah Tuhan di Allah Taala buat macam yang kita nak dengan hidung mancungnya, dengan kening letiknya, dengan masya-Allah comeh segala-galanya. Alhamdulillah, itu nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Panjanglah cerita dia. Kita tengok uh, yang pentingnya itu nabi sallallahu alaihi wasallam yang kelima sifat nabi. Perangainya, kejadiannya, tingkah lakunya sudah diketahui oleh Yahudi dalam kitab Taurat sebagaimana Allah Taala sebut dalam suratul Araf 157 Al-Ladin yattabgun Rasul Nabi al-Ummi al-Ladhi yajdunhu maktaba yajdunhu maktaba fit Taurat wal Injil orang yang mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, nabi yang ummi, telah terdapat sifat-sifat mereka maktuban indahum fit tawrati wal injil. Sudah ada sifat yang dalam Taurat dengan Injil, sudah ada. Mereka tak terima cerita lain, kan? Mereka tak terima itu masalah lain. Dalam ayat lain Allah Taala sebut Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum mereka kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana mereka kenal anak mereka dengan sifat dia yang begitu terperinci begitu detail sudah ada Allahu akbar tapi apa boleh buat seorang lagi bapa Yahudi Madinah uh, Huyai bin Akhtab yang anaknya apa ni Safiyah akhirnya menjadi isteri Nabi Safiyah cerita mula-mula Nabi sampai di Madinah bapak dia bercakap dengan pak saudara pak saudara Sofiah mana adik dia lah dia kata mai kita pergi tengok dengar khabar ketua Arab dah sampai Madinah dah mai kita pergi satu hari pergi petang balik canda dua orang adik Sofiah kata aku dengar dia bercakap dia kata ya huyai ah hua. huwa soalannya ah hua huwa Betul ke dia tu? Muhammad ni, Ahmad yang ada lagi tak taura ni, huwa huwa. Ini bahasa Arab. Dia ke tu? Kata dia Huyai, huwa. Dia dah, tak ada orang lain dah. Sepatutnya dua orang ni bersegera jumpa Nabi sallallahu alaihi ha, wasallam masuk Islam, tapi malanglah. Ma mauqifuna kata di adik dia. Apa sikap kita? Jawab Huyai apa ni? nuharibuhu ma Allah uh, maaf wallahi adawatuhu ma baqina dia bersumpah aku akan bermusuh dengan dia selagi aku hidup apa boleh buat nasib dia tahu tapi tak mau terima Allahu akbar akhir sekali begitulah berlakunya peperangan maka para nabi sallallahu alaihi wasallam perkara yang keenam iaitu apakah yang diajar oleh nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita ha, tengok saya nak bagi rengkah-rengkah jelah kan yang pertama nabi kita ajar ya ayuhan nas manusia semua nabi tak kata ya ayuhal muslimun sebab di Madinah tu nabi baru sampai ramai ada Yahudi ada yang apa ni orang Islam ada yang masih kafir barang nabi kata ya ayuhan nas manusia Maka wasiat yang pertama Nabi kita sampaikan Abshus salam Sebarkan salam Sebarkan salam Mana kata di para ulama salam di sini Kita beri senaklah beri salam kepada orang yang kita kenal dan tak kenal Jumpa orang Assalamualaikum Salam Ini kita ni kadang-kadang kalau orang yang tak kenal Kita bagi salam di wadah eh, Assalamualaikum Bila ni tengok Bukan nak bagi salam Bukan nak jawab salam ha. Oh kalau hak dia kenal awal lagi. Assalamualaikum Pak Imam. Pak Imam. ini juga salah. Di antara tanda kiamat, dia panggil salam terpilih. Kita bagi salam kepada orang yang kita kenal, ataupun kita kecilkan skup salam. Contohnya saya. Ana berjalan dengan 4-5 orang sahabat-sahabat, tiba-tiba ada orang kenal, dia kata, Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum Abu Anas. Yang dapat salam tu siapa? Saya seorang. Ni, sahabat-sahabat saya ini. tak dapat. Sebab, Salam itu kepada kita. Itu dia panggil salam khas. Ini alamat kiamat yang Nabi kita larang. Bagi salam. Misalnya. Assalamualaikum. Sudah bagi salam bahawa kita kata, apa khabar Pak Imam? Ha, bolehlah kita tegur khas. Tapi untuk salam ditakmimkan, diumumkan, supaya semua orang yang berada bersama dengan Imam, dengan Ustaz, dengan Abu Ana, dengan siapa, dapat salam yang tersebut. Kita kata, Alhamdulillah. Kan? Ha, baik. Allahu Akbar. Jadi salam. Kena bagi salam, ada setengah ulama kata salam di sini maknanya sebarkan kedamaian. Jangan ajak orang kelahi, itu pun boleh. Nah, tapi maksud di sini salam, assalamualaikum. Perkara yang ketujuh iaitu nabi kita mengajar kepada kita itamu taam banyak memberi makan. Kalau kita banyak beri makan, adab menjadi adab orang Arab memang dia panggil ikramu daif, menghormati tetamu. Ikra, adab ini telah diterima oleh umat Islam Islam menerimanya dan mengajak manusia supaya makan beramai-ramai. Jangan kita makan seorang-seorang. Walaupun di rumah kita. Ingat. Walaupun di rumah kita, hendaklah waktu makan biarlah istimahul aidi berkumpul tangan di atas satu hidangan. Bapa, ibu, anak-anak, kalau ada datuk, nenek, cucu, cici, makan. Ini ada setengah orang ini silap. Nah, nenek kau contoh dia masak-masak. Ah, makan makan kamu. Aku tak payah. Lah, dia kena masuk dalam kumpulan sekali. Ibu masak. Waktu nak makan, dia sekali. Makanlah. Mak dah. Lah, kena duduk sekali. Sebab apa? Sebab waktu istimak itu waktu dipanggil barakah. Allahu akbar. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menganjurkan supaya kita istimak makan beramai-ramai. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ta'amul isnaini kafi thalatha." Kalau kita buat makanan untuk dua orang, kita makan tiga orang pun cukup. Makanan tiga, kita makan empat pun cukup. Tapi kalau makan berasingan, tak cukup. sebab hilang keberkatan. Hadis ni dalam Bukhari. Allahu Akbar. Maka Nabi kita Alaihi Wasallam suruh kita beri makanan kepada semua orang. Jangan beri kepada orang kaya-kaya saja. Seperti sebahagian adat daripada kita ni. Kalau kita nak buat kenduri, orang kaya mendapat perhatian. Orang miskin duduk di belakang. Nabi kata apa? Syarut ta'am ta'amul walima Jamuan yang tidak baik itu jamuan kenduri Yura'a ilaih al-agniya Dipanggilnya orang kaya-kaya Wa masakin Tapi ditinggalnya orang miskin Sepatutnya orang miskin ni orang yang lapar Mereka diutam Orang kaya pun kena panggil juga Atas dasar mahabbah Atas dasar kasih sayang Atas dasar orang panggil kemasyarakatan Kan kita bukan semuanya jamuan itu untuk orang miskin saja tapi kalau miskin lagi dua pahala kita dia lapar dia juga apa ni tapi orang kaya pun sama juga kalau tidak tak ada masyarakatlah kita kan alhamdulillah Allahu akbar uh, panjang lagi cerita ni saya ringkas je yang ketiga baiklah sebelum kita yang ketiga hari ni zaman kita hari ni zaman sangat senang dia panggil zaman COD. Tak. Kita boleh hantar. Contohnya ada orang. Kata Ustaz. Uh, saya nak tahu berapa bilangan pelajar di pondok. Saya kata sekian bilangan. Baik. Petang besok jangan masak. Host, asrama, dapur jangan masak. Kami nak hantar semua makanan. Ada juga macam tu. Maknanya dia hanya Uh, minta supaya catering buat siap bungkus hantar ataupun bawa hidangan. Yang pentingnya zaman kita hari ni masya-Allah tabarakallah sangat senang untuk mengadakan majlis jamuan. Ini ada setengah sahabat-sahabat kita NGO yang nak masuk ke pendalaman tempat orang asli yang tak mungkin kita sampai. Nah, ataupun nak pergi mana-mana tempat orang-orang susah. Kita bagi duit je, ya. ambil ambil duit saya, tolong bawa pergi. Ambil masuk sini. Masya-Allah sampai kita tapi jangan ingat jangan lupa jangan sampai tak ada jamuan di rumah kita tidak ada keberkatan masuk dalam rumah ini berbeza jamuan pahala tu dapat tapi keberkatan uh, apa ni rumah kita kita perlu kita perlu juga jangan sampai tidak ada langsung kan baiklah kita berpindah kepada yang ke-8 silaturrahim hendaklah kita hubungi silaturrahim apa makna hubungi silaturrahim dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi, SAW, Nabi SAW mengatakan laisal wasilu bil mukafi bukan makna hubungi salatul rahim itu kita pergi membalas kunjungan orang datang ke rumah. Kenapa nak pergi rumah dia? Dia selalu datang ke rumah saya. Itu dia panggil membalas kunjungan. Walakinnal wasila allazi idza qata'at rahimuhu wa Ah ha, ini yang kita nak. Maksud hubungi salatul rahim bila orang putus kita sambung. Itu yang besar pahala. Kita tengok. Oh, saya ni ni makcik saya ni lama dah tak mai rumah saya ni. Ha, kita pergi. Adik-beradik kita ni lama tak mai rumah kita ni. Ada apa? Ada sikitlah masalah kan. Waktu dia datang dulu anak dia pecahkan barang ke, kelahi dengan anak kita ke. Budak tu dilek aje mak bapak ni jadi masalah ni. Masya-Allah tabarakallah. Maka kita kena buat. Uh, hadis ini dalam Bukhari ada setengah riwayat Seorang laki-laki jumpa Nabi SAW Dia kata, Ya Rasulullah Saya ni ada kerabat Kaum kerabat Ada kaum keluarga Saya buat baik Mereka buat tak baik dengan saya Saya ber, apa ni tenang-tenang Mereka buat jahat dengan saya Nabi kata, kalau benar apa yang kamu kata Seolah-olah Fa'annama tusifuhumul malla eh, Seolah-olah mereka telah ma ma makan abu yang panas wala yazalu ma'aka min Allahin zahir min Allahi zahirun ma dumta ala zalik nabi kata tak apalah Allah Taala akan bantu kamu selagi kamu berusaha untuk hubungi walaupun mereka membenci kita teruskan perjuangan hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim Allahu akbar lebih-lebih lagi keluarga kita yang terdekat kalau kita mak bapak kita masih ada adik beradik oh ini menjadi keutamaan baiklah yang kesembilan ataupun yang keempat hubungan di antara kita dengan Allah salatul lail nabi kata wasallu wan nasyum Naklah kamu solat pada waktu malam di saat orang lain tidur jadi kalau kita nak jadi orang yang baik-baik kata di para ulama solat malam ini da'bu salihin amalan orang yang soleh wazadul muttaqin dan menjadi bekalan orang yang bertakwa wa munajatul ashiqin dan menjadi waktu bermunajat orang yang rindu kepada Allah azza wajalla jadi marilah kita sama-sama kita hidupkan solat qiyamul lail. Yang terakhir sekali yang ke-10, apabila seorang muslim beriltizam dengan empat perkara ini, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu tadkhulul jannata bisalam, kamu akan dapat masuk syurga dengan sejahtera. Kita kata alhamdulillah, peluangnya sudah ada. Wah itu yang dikatakan oleh ulama, turuqul khairi kasiratun, jalan-jalan kebajikan itu luas banyak pelbagai ambillah yang senang-senang yang mudah ada yang kata jihad ada yang ni tapi yang ni simple mudah saja kita buat Alhamdulillah sesuai dengan peringkat ke awal kedatangan Islam maka Nabi mulakan dengan langkah-langkah yang sangat senang Alhamdulillah tamaklah uh, hikayatun fiqiyah siri yang kelima dalam kisah ini insyaAllah kita sambung lagi dalam siri yang keenam dalam perjumpaan kita yang akan datang sekian subhanakallahumma bihamdika subhanakallahumma bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته